897 FM. Bersama saya di ujung talian. Hello, siapa ni? Selamat pagi, Muhammad. Muhammad, ada pengalaman misteri tentang apa, Muhammad? Silakan. Okey, ini kisah misteri berlaku sekitar 3 bulan yang lalu. Di mana kalau tugas saya ini ada berkaitan dengan pembantu rumah tangga. Jadi pembantu rumah tangga saya ini banyak datang daripada Indonesia dan juga di Filipina. Tapi yang kisah ini saya cerita tentang seorang pembantu Indonesia lah, di mana dia sudah bekerja dengan majikan sekitar hampir 2 tahun. Okey. Di mana setelah hampir selesai kontrak kurang 2 bulan masuk 2 tahun, pembantu ni majikan sudah ambil keputusan nak pulangkan je lah. Jadi sementara dipulangkan, dihantarkan ke tempat saya ke penampungan, belum dipulangkan langsung ke Indonesia. Jadi dalam masa hari yang dia dipulangkan ke tempat ke tempat saya, apa yang terjadi lah, dia datang macam dalam keadaan dia tak kenal diri dia siapa. Jadi bila saya tanya majikan dia, kenapa dia macam ini? Tak tahu. Cuma dia was okay sebelum dia dipulangkan. Sampai hari yang majikan bagi tahu dengan dia kan, okey, saya dah tak nak kamu lagi, saya tak nak punya pembantu lagi, jadi saya nak pulangkan kamu. Jadi sementara kamu dipulangkan, kamu akan dititip ke ejen dulu lah. Dia dihantar ke tempat saya, di tempat saya. Cuma dia tak berbual, tak apa. Tanya dia kenapa, dia tak nak cakap apa-apa je. Diam je. Jadi dia di tempat saya tu, makin hari makin berbeza. Perangai dia makin terus berubah. Apa yang terjadi, kita dah kasih tahu dengan dia nak dipulangkan. Hari kedua dia di tempat saya, tiba-tiba dia jadi budak kecil. Perwatakannya. Perangai dia macam anak kecil lah. Macam anak kecil. Persis, betul-betul jadi budak kecil. Saya tanya dengan dia, kenapa engkau macam ini? Dia tak nak berbual. Dia diam je. Jadi satu hari tu saya cakap dengan dia, okey, saya sudah beli tiket pesawat kamu nak dipulangkan. Jadi kita nak suruh dia buat kira dia punya duit semua. Dalam perkiraan tu, waktu tu sekitar pukul 11 lebih malam. Saya buat kira-kira pasal esoknya dia nak pulang. Jadi saya suruh dia buat kira-kira duit. Dia pegang tu duit, dia diri tapi badannya dah terhuyung hayang. Jadi kira. Tiba-tiba dia cakap dengan saya, "Sir, sebentar." Keluar daripada mulut dia setelah beberapa hari yang tak berbual tu, diam aja. Dia nyangkung. Maaf katalah, dia buang air kecil. Betul-betul di dewan tamu saya. Di tepi meja makan. Saya terkejut. Dah buang air kecil, pula tu dia datang kotor. Saya dengan orang rumah saya tanya, kenapa dengan kamu? Apa masalahnya? Tolong berbual, bicara. Dia tak mau berbual. Dia minta saya kertas dengan pen untuk tulis. Jadi dia tulis dekat kertas tu. Saya cakap, okey, kamu tulis, kasih saya apa alamat rumahnya, semua masalahnya. Jadi saya telefon keluarga kamu. Kasih tahu apa yang dia tulis di alamatnya. Dia tulis alamat, di mana alamat itu pembantu saya sendiri kata, "Sir, alamat yang dikasih ni adalah alamat kubur di kawasan Indonesia, Jawa Barat." Lagi mengejutkan saya, saya cakap dengan dia, kenapa kamu kasih alamat gini? Dia lukis pula, dia lukis kubur. Dia lukis kubur, dia lukis pula potret bayi. Saya berbual dengan dia, tanya dengan kita berbual secara baik. Saya tanya dia kenapa. Dia kata, pulangkan saya cepat ke tempat ini, kalau tidak saya akan mati. Saya tanya dia lagi, "Bah, kamu bilang saya sejujurnya, apa masalahnya, kenapa?" Dia terus buka cerita pelan-pelan. Disaksikan orang rumah saya dengan pembantu rumah. Dia kata keluarga dia ada gunakan janin bayi. Untuk sepanjang dia kerja di Singapura ni, tujuannya satu. Dia nak dia dibelai seperti anak kecil. Yang majikan macam mana jahat pun dia, macam mana teruk pun kerja dia, majikan akan tetap suka dengan dia. Saya tanya dengan dia, "Okey Pak, jadi gimana kamu mau selesaikan ni?" Dia kata, "Saya tak tahu, pulangkan saya ke alamat ini." Jadi malam tu dah hampir tengah malam lah. Kita bicara sampai pukul 1-2 pagi. Keesokan harinya terjadi lagi kisah. Kali ni terkejut. Waktu mandi malam tu, saya mau ke dapur. Orang rumah saya cakap apa, "Mak, jangan pergi dapur. Kenapa? Nak ambil air lah." Dia kata jangan. Sebenarnya pembantu tu keluar daripada kamar mandi dengan keadaan tidak berpakaian apa-apa. Hari yang sepatutnya dia pulang, dia tak boleh dipulangkan sebab keadaan dia tak mengizinkan dia untuk naik pesawat. Jadi kita buat usaha yang seterusnya. Yang kali kedua ni kita cuba telefon keluarganya. Kita bilang, tapi kita tak bilang masalah. Kita tak telefon keluarga. Kita pura-pura yang kita tak tahu apa yang terjadi dekat Indonesia, apa yang dilakukan di Indonesia. Tapi dia
katanya di sini anaknya ni mental tortured. Dekat Singapura, kerja je mungkin tak beres ke tak apa. Jadi kita tak nak berurusan dengan keluarga dia lagi, kita berhentikan. Jadi saya cuba nak cari alamat dia, nak cuba nak usahakan dapat dia punya alamat yang sebenarnya, semua everything. Di dalam buku tu, Casey lebih melanjutkan lagi, sebenarnya dia menaruh harapan cinta terhadap majikan dia. Oh. Jadi mungkin dia putus. Jadi dia yang dia gunakan janin bayi tu sebenarnya dia nak majikan ni suka dengan dia. Jadi bila majikan ni dah buat keputusan tak nak teruskan dia punya pekerjaan, itu yang buat dia bertambah teruk. Jadi dia makan diri dia sendiri balik. Jadi ilmu yang digunakan tu janin bayi oleh ibunya, seolah-olah ingin membelai dia seperti seorang kanak-kanak yang disayangi lah. Betul. Dan hampir seminggu je di sini, terpaksa kita kena klinik sebab saya tak boleh buat apa. Saya cuba nak usahakan dia hantar ke tempat orang panggil berubat. Orang kata tak boleh. Ini apa yang dia lakukan, dia harus selesaikan tu sendiri. Saya bagi menentukan dia. Jadi alhamdulillah saya rasa kita berdoa untuk membantu ni supaya dia selamat pulang. Untuk kali kedua kita pulangkan dia, tapi memang dia pakai kasut, memang dah slipper semua tertanggal lagi. Slipper semua tertanggal di jalan betul-betul bagaimana dia dihantar pulang tu? Okey, saya sempat hantar dia ke airport. Di airport kita gunakan escort service. Jadi saya minta tolong daripada pegawai escort. Saya bilang pembantu ni keadaan dia kurang sihat lah, hari yang sepatutnya dia pulang ni dia demam. Kita kasi alasan lah. Jadi saya minta tolong dihantarkan dia sampai ke kerusi tempat duduk dia tu. Dan sempat saya dapat nombor telefon suaminya. Saya bilang sama suaminya, okey, isinya akan dipulangkan dengan jadual begini-begini. Dia disambut di sana Indonesia. Yang lebih mengejutkan kita lagi ni, suami dia tanya apa yang kita dah buat sampai isteri jadi itu. Saya tak berkata panjang, saya tak berkata apa. Saya cuma cakap dengan suaminya satu je, dia sudah pun terlepas cakap yang ada gunakan janin bayi. Tolong selesaikannya sendiri. Jadi saya tak tahu apa yang terjadi sebab sehingga hari ini kita dah tak berurusan apa-apa dengan keluarganya. Cuma barang-barang dia masih tertinggal di tempat saya. Wah, jadi anda dah buang ke, hapuskan ke macam mana barang-barangnya? Sebenarnya kalau terus terang, kalau kita nak buang pun saya tak berani nak buang sembarang. Jadi apa yang saya buat tu saya memang letakkan di dalam di dalam office saya. Jadi saya memang tunggu keluarganya untuk tuntut balik barangnya lah. Sebab kalau nak ikutkan keadaan dia, memang keadaan pembantu tu memang dah kira teruk. Jadi saya kalau buat sembarang nanti terkena saya balik. Jadi kita pun berhati-hati. Itu dia Wah, ini satu kes yang cukup menarik. Terima kasih kerana sudi ketengahkan pengalaman anda. Sama-sama. Terima kasih. Okey.